A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah rahmati Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, kita sambung kat mana hari ni? Sejarah Masjid Nabawi, betul tak? Okey, kita sambung. Hari itu kita dah belajar yang penting, amalan sunat sebelum musafir. Ini kan luruskan niat, wasiat, betul tak? Okey. Sembahyang sunat musafir sekiranya bukan waktu tahrim. Keluar rumah baca doa naik kenderaan. Nak pergi mana ni dalam program kita ni? Keluar daripada rumah nak pergi mana? Ke Madinah. Apabila pergi ke Madinah, apa implikasi dia? Mana keluar rumah jangan pakai ihram. Dia ketawa dicucu. Ya kan? Jangan niat ihram apa. Keluar dalam pakaian biasa nak pergi ke Madinah kerana kita berada di Madinah 8 hari biasanya. Okey. Sahabat Imam kita dah cerita dah apa tujuan kita nak pergi Madinah, dah cerita hari tu, objektif dan sebagainya. Sekarang sedikit pengetahuan kita tentang Masjid Nabawi secara ringkas. Ini nama Babus Salam. Perempuan tak pergi sini, laki-laki pergi sini ni. Saya ambil gambar ni masuk dalam slide saya kerana pernah saya satu kali pergi jemaah umrah, mutawif pergi baca doa masuk Babus Salam di pintu lain. Saya tak tegur lah, malu dia. Pukul 11 malam kami sampai di Madinah, jemaah malam tu juga nak pergi. Nak masuk Raudah juga, pergi. Pukul sampai sini baca doa, Babus Salam dia kata. Datang tulis Malik Fahad. Pintu tu. Dia baca Babus Salam degung-degung. Saya pun diam. Tak kata apa. Masuk, pergi, masuk Raudah dan sebagainya. Besok pagi nak pergi Baqi'. Okay, jom kita pergi Baqi' lalu ke tepi sini. Saya sengaja bawa kat situ tulis Babus Salam. Tuan-tuan, lepas ni kita nak masuk Babus Salam. Ini Babus Salam. Tu ada tulis Babus Salam di Madinah. Ya semalam ustaz, semalam tak apalah, Babus Salam juga tapi salam lain. Tu salam sejahtera. Ya kan, kalau jumpa satu lagi, salam satu Malaysia. Ya kan? Kan sekarang kan banyak salam. Salam Jumaat, salam Sabtu, semalam Ahad. Mana datang tak tahu. Islam mengajak Assalamualaikum je salam. Kan? Tiba-tiba keluar macam-macam salam. Ustaz sendiri pun amalkan. Saya, salam Kaabah dia hantar kat saya, nak tanya soalan. Saya tak jawab. Salam Kaabah tak wajib jawab. Dia wajib jawab Assalamualaikum kan? Saya pergi ke Ampang Point, salam Ampang Point, saya kata. Pada muka dia. Ni Babus Salam. Ni Babul Baqi'. Daripada Babus Salam masuk keluar Babul Baqi'. Bersentangan. Daripada situ kita lalu depan kubur Nabi, laki-laki sahaja. Perempuan lain masuk pintu 25 perempuan. Okey. Okey, ni dataran dia Masjid Nabawi. Sekarang dah ada payung. Zaman dulu tak ada payung. Payung pula ada pula, kipas angin pula. Okey, didirikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada tahun 622 Masehi. Masjid Nabawi ni. Okey, 622 Masehi. Secara ringkas ni. Di atas tanah milik dua orang anak yatim iaitu Sahal dan Suhail yang dibeli oleh Abu Bakar radhiyallahu anhu. Unta Nabi daripada Quba datang sampai ke Yathrib ni. Unta tak dapat pergi, pusing-pusing berhenti. Maka disitulah Nabi kata disuruh berhenti. Rumah Nabi. Depan rumah Nabi itulah masjid. Okey. Masjid Nabawi. Kecil je dulu. Bukan besar seperti sekarang. Keluasan asal 850.5 meter persegi saja. 800 meter ni, 850 meter ni macam rumah kita sekarang kok. Kan rumah kita 800, kalau rumah flat 850 kaki. Ini meter, besar lagi lah. Okay. Perluasan dilakukan pada tahun 7 Hijrah menjadi 50 kali 50 meter persegi. Ba'da Khaybar, selepas perang Khaybar tahun ke-7 Hijrah dibesarkan Masjid Nabawi kali pertama. Jadi 50 kali 50 2,500 meter persegi. Okey. Sempadan perluasan Masjid Nabawi ini dapat dilihat pada tulisan yang di bahagian atas tiang bertulis Had Masjid Nabi alaihi salam. Okey, tak apa. Saya beri gambaran. Ni menghala ke kiblat. Okey, kita berada sebelum Raudah di payung. Tengah-tengah masjid ada payung. Menghadap sana kiblat. Okey. Sebelah sini mimbar, sebelah kanan daripada mimbar ada tulis kat tiang sederek tu Had Masjid Nabi alaihi salam. Itu sempadan masjid yang asal dengan masjid yang ditambah kemudian. Okey. Perluasan terakhir, banyak perluasan tapi yang terakhir nanti saya cerita yang detail. Dilakukan oleh Malik Fahad pada tahun 1405 Hijrah. Sekarang 39, betul tak? 39 tolak 5, 34 tahun yang lalu perluasan terakhir. Okey, dibuat oleh Malik Fahad ketika itu. Menjadi keluasan sekarang 165,500 meter persegi. 165,500 meter persegi. Dapat menampung 257,000 jemaah pada satu-satu masa. 257,000 jemaah. Halaman masjid pula seluas 230,000 meter persegi. Halaman saja. Halaman masjid. Tahun 2000 saya keliling. Keliling pagar masjid itu sekeliling. Cukup satu keliling keren berarti saya. Tahun 2000 dulu. Waktu tu gagah lagi lah tu haji, ya kan? Umur 50. Dan sekarang dekat 7. Ini tiang. Saya ambil gambar ni baru. Dulu tak boleh masuk masjid, bawa kamera tak boleh. Ni tahun 2010 gambar ni saya boleh ambil. Masuk ke dalam. Tiang ni lah sederet ke depan. Itu sederet tiang ni ditulis Had Masjid Nabi AS. Sejarah pembesaran Masjid Nabawi secara ringkas ni, pertama ni masjid mula-mula ni masjid yang ada sekarang ini kan. Yang biru tu kawasan Raudah. Sebelah sini ni kawasan kubur Nabi, Abu Bakar juga Umar. Okey. Ni Raudah. Ni yang ada payung sekarang sini. Okey, tak apa kita tengok sama-sama. Semasa pembangunan Nabi inda bina'ihi al-Masjid Nabawi Syarif inda bina'ihi. Keadaan Masjid Nabawi setelah semasa dibinakan pada tahun pertama Hijrah, kemudian perluasan yang pertama ba'da at-tausiah ba'da Khaybar tahun ke-7 Hijrah. Selepas Khaybar dibesarkan ke sebelah kanan dan juga ke belakang. Belah kiri rumah Nabi. Kanan dan belakang. Dibesarkan lagi zaman Sayyidina Umar pada tahun 17 Hijrah. Dibesarkan oleh Saudara Pendeta Sayyidina Umar. Kemudian dibesarkan lagi pada zaman Pendeta Sayyidina Uthman bin Affan radhiyallahu anhu pada tahun 29 Hijrah. Besar lagi. Dibesar lagi pada zaman al-Walid al-Umawi, dinasti Umayyah pada tahun 91 Hijrah. Okey. Tu yang ada gambar-gambar nama orang tu, itu sebenarnya saya ambil daripada buku rumah-rumah para sahabat di sekitar Masjid Nabawi. So dibuat petelaka tentang pembangunan Masjid Nabawi, duduk rumah para sahabat. Jadi nak buang tak susahlah, saya scan dia daripada buku tu. Okey. Kemudian pembesaran semasa al-Mahdi, iaitu salah seorang khalifah dinasti Abbasiyah pada tahun 165 Hijrah. Tahun 165 Hijrah dibesarkan lagi. Habis setakat tu 165 Hijrah, maka rumah para sahabat sekeliling ada sebuah taman. Kebun Tamar. Ini bustan Abu Talha Al-Ansari. Kebun Tamar Abu Talha Al-Ansari. Tuan dia ada sebuah perigi bernama Bi'r Ruha. Pergi itu Nabi pernah minum di situ dan sebagainya. Turun ayat Quran. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun Kamu tidak akan capai kebajikan selama-lamanya sehingga kamu berinfak sebahagian harta yang kamu sayang. Maka Abu Talha Al-Ansari datang jumpa Nabi, ya Rasulullah, harta aku paling sayang ialah kebun Bi'r Ruha. Maka aku beri pada Nabi. Waktu tu Nabi pun terima, bagi kepada saudara mara Abu Talha yang miskin. Bukan ambil kat dia. Ya kan, kalau Ustaz Safawi senyap dah. Terima kasih. Besok kalau ada lagi boleh lagi. Ha, tu kan. Okey. Sekarang ni kebun tu dah dalam masjid. Kalau sekemur tu yang sekarang. Pasal pembesaran terbesar ni yang ada sekarang. Daripada atas. Yang dulu pembesaran dia yang kita cerita tadi setakat warna ni. Dekat sini. Ini payung-payung. Ini payung yang pertama. Ini payung yang kedua. Di sini kawasan lama. Sekarang pembesaran sampai ke sedemikian rupa, ya? Yang bulat-bulat tu kubah. Kubah masjid. Kubah tu kalau musim panas dia boleh buka. Srek. Kan. Kadang-kadang dia buka sama buka dengan payung. Kita tengah semayang apa semua, tengok-tengok, eh dah buka. Ha, saya pernah tunggu nak tengok dia buka. Okey. Tu daripada atas ni gambar lama. Jadi kalau tu tengok ni ada gambar kubah hijau, ni kubur Nabi. Okey, di sini ada menara tajam ini, ni Babus Salam. Di sebelah sini menara ni, ni Babul Baqi. Kemudian ada kebun Saqifah Bani Saidah sebelah sana, ada perpustakaan. Tak apa. Tu kedudukan, ya. Kedudukan Masjid Nabawi di tengah-tengah. Persekitaran itu adalah hotel-hotel. Ha. Tapi nampaknya mungkin postpone. Kalau tidak, 3 layer di belakang masjid itu sudah dipangkah. Piramli dah datang pangkah hotel-hotel tu. Nak roboh, nak besarkan lagi. Okey. Tapi nampaknya setakat ni tu slow down sikit. Tak ada roboh. Kalau tidak, habis. Mau benfit, semua habis. Termasuk obroy. Okey, tak apa. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, salatu fi masjidi hadza khairum min alfi salatin fi ma siwa illa al masjidil haram atau kama qala rawahu al Bukhari wa Muslim fi sahihain. Ini fadilat. Maksudnya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda mengerjakan salat di dalam masjidku ini, Masjid Nabawi dalam, ya, lebih baik daripada 1000 kali solat di masjid lain kecuali Masjid Al-Haram. Fadilatnya 1000 kali ganda. Kita ada 3 masjid utama. Yang 3 masjid utama iaitu Masjid Al-Haram gandaan 100,000, Masjid Nabawi gandaan 1000, Masjid Aqsa gandaan 500. Okey. Ada satu lagi masjid kita akan cerita di sini juga yang disebut dalam Quran iaitu Masjid Quba. Itu tak ada ganaan pahala tapi fadilatnya ada kat sana. Di sini makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atau makbarah orang Arab panggil, dia tak panggil makam. Ni gambar lama, gambar sekarang dah ada tulis Muhammad Rasulullah, Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, Umar radhiyallahu anhu. Sebab orang selalu tanya. Datang tanya pengawal mana kubur Nabi, ada bercerita ni Nabi, Abu Bakar, Umar. Lengoh dan nanya, jawab tampal. Yang banyak tanya siapa? Saya. Tiap kali masuk dulu tanya. Sebab tanya tu teknik saja. Helah saja nak berhenti. Kalau tak tanya tak boleh berhenti, suruh jalan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makbar Rasulullah, mana kubur Nabi? Makbar Rasulullah hadza, Abu Bakar Siddiq hadza, Umar. Nanggup, terima kasih, pergi. Dapat berhenti sekejap. Besok masuk tanya lagi, nasib baik. Semalam dah tanya lagi ni. Dia tak kenal. Ini dalam dia. Ini kubur Nabi di dalam. Sekarang dia bangunan dia tak buka. Zaman dulu tahun 50-an dia boleh pergi rapat. Tak ada pagar, tak ada apa. Mak searwah mak saya cerita dia pergi haji. Rapat boleh pergi. Apabila rapat pula, sebab tu kerajaan Saudi sekarang dia jaga. Pasal apa? Banyak khurafat orang buat. Ada datang pergi tulis surat letak atas kubur Nabi. Ya kan? Nak hantar post, tak tahu alamat. Ya. Tengok orang kita, dia punya reka-reka ni terlalu banyak dalam agama. Sampailah Arab terpaksa, kalau taruh duit tak apa, penjaga suka. Ya kan? Itu pasal kena pagar sampai sekarang tak nampak apa. Saya tak ada rezeki, belum pernah nampak dalam ni. Arwah mak saya selain daripada dia pergi haji dulu memang orang tak ramai. Dia pergi umrah. Dia pergi dulu pada saya, dia pergi dengan adik saya. Rezeki dia juga masuk kawasan tu, orang tengah bersih kubur. Kok perempuan dia boleh nampak, lelaki dia tak nampak. Jadi buka tenganga luas. Rezeki dia nak nampak kubur, kita tak apalah. Tidak ada fadilat siapa nampak kubur Nabi masuk syurga, tak. Ya kan? Okey. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man zar qabri wajabat lahu syafa'ati atau kama qala, rawahul Bazzar wa Daruqutni. Kata Nabi, man zar qabri, siapa ziarah kuburku, wajabat lahu syafa'ati, maka dia dapat syafaatku. Itu yang kita nak ziarah tu. Kita pergi nak ziarah kubur Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam hadis lain, man hajjal baita wa lam yazurni faqad jafani atau kama qala, rawahu Tabarani. Man hajjal bait, siapa menunaikan haji di Baitullahil Haram wa lam yazurni, dan tidak ziarahku, kata Nabi, faqad jafani, sungguhnya dia telah menjauhkan dirinya daripadaku. Tahun 2000 saya pergi haji jemaah. Duduk sebilik 15 orang. Zaman tu tidur bawah, tak ada katil. Macam-macam perekat lah dua waktu tu. Betul-betul jadi jemaah. Jadi pergi haji ni hilang segala pangkat. Sebab tak ada pakej-pakej mahal ni, tak ada. Ya kan? Semua pakej murah je. Tidur lepak, saya sendiri. 15 orang satu bilik. Nak mandi pergi masjid kena bangun satu. Tidak tak mandi kita. Tak tunggu giliran. Tu rasa haji tu. Pengorbanan, cabaran. Jadi dalam bilik saya ada seorang engineer. Dia pergi haji kali kedua. Haji kali pertama dia pergi dengan package dulu, tak mahu mana lah. Pergi kali kedua nak pergi muasasah, duduk sebilik. Pak Haji dah dia bercerita, kita kan pergi akhir lah. Saya pergi haji dulu merayu, zaman tu tak ada kotak tambahan. Merayu kok ada orang mati. Sebab kawan di Tabung Haji cerita kat saya, Ustaz rayu. Sebab tiap tahun antara 1,500 ke 1,000 orang yang tak boleh pergi last minute, tak boleh pergi kerana apa? Ada yang meninggal, ada yang sakit, ada suami meninggal, isteri pun tak boleh pergi. Macam-macam kes. Yang tu nak diisi. Jadi Tabung Haji pada masa tu ambil yang paling mudah dihubungi. Jadi saya tulis surat kepada Tabung Haji, saya bersedia dalam tempoh 24 jam. Telefon hari ni, besok terbang. Okey, no problem. Telefon sejam lagi, tak tahulah kot sakit perut, ya kan? Tu keadaannya. Pergilah. Pergi sampai ke Mekah, jadi engineer tadi beritahu saya mungkin tak pergilah Ustaz ke Madinah, dia kata. Saya pun dah pergi iaitu nak balik cepat. Minta nak balik cepat. Saya kata, "Ji, Nabi kata man hajjal bait, siapa mengerjakan haji di Baitullahil Haram, falam yazur di, dan tidak menziarahiku, faqad jafani, maka dia telah menjauhkan diri daripada." Kena faham tu apa maksud Nabi. Sedih Nabi. Haji kan ada duit. Ambil teksi, bayarlah berapa ratus pun, pergi sana ziarah kubur Nabi, semayang satu waktu, nak untung kan lah, ada satu waktu, lepas tu balik, tak ada masalah apa. Apalah makna 3-400? Jadi alhamdulillah dia pergi. Sempatlah 3 hari juga. Sempat 3 hari. Yang saya tak pergi tegur, ada satu hari tahun 2004 salah. Saya pergi umrah Ramadan. Duduk, jadi duduk hotel dekat-dekat, hotel murah-murah je. Dulu di Babul Fatah dah roboh semua dah hotel tu. Makan dewan yang sama dengan seorang ni Tan Sri. Oh, dia panggil Tan Sri. Tan Sri ni bercakap sama-sama anak-anak dia. Tak cakap dengan kita, bahasa kita Tung Sri je, kan? Cakap dengan dia, orang Kelantan, bahasa slang Kelantan. Oh, kita tak payah pergi lah, dia kata. Kita berapa kali dah pergi, tak payah pergi lah Madinah tu. Nenek semula dah pula, dia kata kan. Saya kata, nak tegur kau tak nak? Nak tegur tak nak? Nak tegur tak? Ish, tak boleh tegur. Sebab makan serunding pun dia sorok ni. Nak serunding, takut kita nampak kan? Tan Sri katakan, zaman tu pula Tan Sri, Datuk zaman tu hebat, tuan. Datuk sekarang bersepah. Jadi pengacara TV boleh jadi Datuk kan? Lawak jenaka boleh jadi Datuk. Saya tak ada apa-apa pun Datuk. Kurang-kurang 28 datuk saya. Dah pergi Madinah ni bukan wajib pun. Tak kira pertama kali berapa kali pun. Yang tak pergi tu kenapa? Yang berat sangat hati nak pergi tu kenapa? Alasan tu apa? Kalau setakat malas, pernah pergi Beijing berapa kali pergi, pada pernah pergi juga kan? Tak kukuh, tak nampak kecintaan pada Nabi. Kita pergi tu bukan apa, kerana rasa cinta kepada Nabi. Tu je. Tak pergi tu bukan tak cinta, tapi tak berapa cinta lah. Kalau bercinta sekurang-kurang nak tengok kan, orang berkasih kan, dapat tengok rumah tak apa dah. Ah, kita belum dengan orang kita kan. Kan? Kalau boleh jumpa sekali sehari, malu nak jumpa tuan sekali sehari, tengok dorang, lalu tengok rumah, jadilah boleh tidur dah kan. Itulah lebih kurangnya. Itu gambar kecintaan, kerinduan. Nak berlepas kerindu tu tak dapat tengok orang. Tu tengok gambar, bercakap dengan gambar tu. Yang gambar aje. Kan? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man hajja fazara qabri ba'da wafati fa ka'annama zarani fi hayati atau kama qala, rawahu Ad-Daruqutni. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, man hajja fazar qabri, siapa menjalankan haji dan pergi ziarah kuburku, hajja fazar qabri ba'da wafati, selepas kewafatanku. Sebab ziarah kubur, kalau ziarah Nabi masih hidup, ni ziarah kubur sebab matilah ni. Fa ka'annama zarani fi hayati, seolah-olah dia telah ziarahku semasa hayatku. Kita ditakdirkan Allah lahir kemudian tak jumpa dengan Nabi. Nabi kata, kamu ziarah kubur aku tu, supalah kamu mari ziarah aku. Jadi feeling kita, perasaan kita pun kita pergi tu. Saya pernah berdoa, ya Allah ya Tuhan, aku bersyukur kau jemput aku ziarah kubur Nabi ya Allah. Walaupun aku ditakdirkan lahir di akhir zaman, tidak pernah jumpa dengan baginda sallallahu alaihi wasallam, aku cukup puas apabila dapat ziarah kubur baginda sallallahu alaihi wasallam, dengan harapan ziarahku ini menjadi sebab aku mendapat syafaat baginda. Itu pasal kita ziarah dengan feeling. Kita ziarah dengan perasaan sayang kepada Nabi, nak beri salam pada Nabi, Nabi jawab sendiri. Padahal tak pergi pun, kat sini pun beri salam, Nabi jawab juga. Ada malaikat bertugas yang nyampaikan salam. Tak payah kirim kepada Ustaz Sabawi, tak apa, Ustaz kirim salam kat Nabi, tak payah, itu budaya je. Budaya saja. Selawat je, malaikat hantar, tak payah Ustaz Sabawi hantar. Kan kirim salam Ustaz Sabawi pun bukan sebut seorang-seorang, bawa senarai, ya Rasulullah ni Mamak Kadir Dollah Sa'id beri salam. Tak sempat kan, itu budaya. Tapi orang kata, Ustaz kirim salam kat Rasulullah, insyaAllah. Pasal budaya kan, tak wajib saya sampaikan salam. Mana ada kirim salam ni wajib sampaikan, walaupun sama hidup. Haji nak balik rumah, kirim salam je ke sipulan-sipulan, insyaAllah, tak wajib dia sampaikan pun kan? Sebab yang wajib jawab ni, Assalamualaikum, Waalaikumsalam, baru wajib jawab. Setakat hantar picture dalam WhatsApp, tak wajib jawab kan? Okey. Tapi itu budaya. Ya kan, pagi-pagi hantar Assalamualaikum, berdoa lah begitu begini, salam subuh lah apa semua. Ya kan, hari-hari serabut kita tengok gambar bunga lah, gambar apa kan. Patut hantar gambar kubur. Ya kan, Alhamdulillah hari ni kita tak mati lagi ni, gambar kubur tak sejak lagi mati. Mana tahu kan. Cuba hantar banyak kali kena marah saya rasa. Mana kita ziarah Nabi tadi, kerana rindu kita kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sampai-sampai 8 hari duduk di Madinah. Saya nak pergi ziarah tiap masa mesti haji tak boleh orang ramai. Tapi saya masuknya Masjid Nabawi, Assalamualaikum Rasulullah, Assalamualaikum khasafati khalqillah, Assalamualaikum ayyuhan Nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Masuk je masjid. Tidak mesti Babus Salam, tidak mesti mana-mana. Pasal itu dah kawasan dia. Kan? Nak nanti jumpa depan Assalamualaikum, tak payah. Kan? Orang perempuan kalau uzur, nak ziarah kat mana? Kat luar je. Ha? Pergi kat luar. Assalamualaikum Rasulullah. Berilah salam pada Nabi. Adab masuk Masjid Nabawi. Pertama, sebaik-baiknya masuk melalui Babus Salam. Kalau dulu laki-laki perempuan boleh masuk zaman dulu. Sekarang tak, dia kena bagi pasal orang terlalu ramai. Okey, jadi jangan sedihlah tak masuk Babus Salam pun serupa je. Okey. Yang kedua, mendahulukan kaki kanan masuk masjid mana-mana pun sama. Masuk kaki kanan. Membaca doa masuk Masjid Nabawi di Babus Salam ada khas. Ya kan? Rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'al li min ladunka sultanan nasira. Bismillahirrahmanirrahim. Ala millati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Bahwa Allahumma rabbi ufli dhunubi waftah li abwaab rahmatik. Kan? Dalam buku doa banyak. Dalam buku-buku doa tabung haji bagi. Ada doa masuk. Bismillahirrahmanirrahim. Millati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'al li min ladunka sultanan nasira. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa fili dhunubi waftah li abwaab rahmatik wa adkhilni fiha ya arhamar rahimin. Itu yang saya petik daripada buku tabung haji. Buku doa tabung haji. Siapa yang dapat offer pergi haji, biasa dalam kursus intensif akan dibagi. Kalau tak bagi situ boleh kita minta, pergi ke pejabat tabung haji minta. 3 buku dibagi free. Pertama, buku panduan haji dan umrah warna kuning. Yang kedua, buku doa, himpunan doa apa semua. Yang ketiga, buku panduan perjalanan haji. 3 buku tu dapat, cuma dia hadkan kepada orang yang dapat tawaran pergi. Wallahu a'lam. Okey. Yang keempat, solat sunat tahiyatul masjid di Raudah atau di mana-mana dalam Masjid Nabawi. Masuk tu solat dulu. Pernah satu sirah, satu cerita, seorang sahabat datang jumpa dengan Nabi. Nabi tanya, kamu dah solat belum? Masjid Umar, Nabi kata, masjid. Belum. Solat dulu, hormat ke masjid dulu. Sujud pada Allah dulu, baru jumpa aku. Kan? Waktu kita masuk, kita solat tahiyatul masjid. Kalau ada kesempatan, baru jumpa. Sekarang ni ada masalah sikit. Mungkin kita boleh masuk dulu solat, lepas tu keluar balik kena masuk. Sebab lorong nak masuk khas. Laki-laki pun macam perempuan, dia ada berapa stesen. Perempuan ada 5 stesen, tak salah saya. Duduk dulu kan. Lepas tu gerak. Duduk. Nak sampai tu jauh. Baru ni ada dalam, di-sharekan dalam Facebook. Seorang hamba Allah ni beri teknik, dia kata dia boleh masuk Raudah hari-hari. Dia kata dia, terpalang, tak tahulah. Dia kata dia pakai jubah hitam semua, tutup macam Arab, nampak muka je, dia masuk selambut. Dia kan, dia boleh Arab tertanya, dia ikut menonong je pergi terus. Tak duduk-duduk, dia kata. Tapi kalau 10 orang buat macam tu, saya rasa kena tahan juga. Seorang mungkin lepas dah. Okey. Menziarahi maqbarah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melalui laluan khas bagi laki-laki dan perempuan. Tidak bercampur. Di Madinah ni mudah atur kerana tak bercampur laki-laki perempuan. Okey. Dan kita akan dibawa, orang pergi muasasah akan dibawa oleh satu tim di Madinah namanya tim ziarah. Ada 3 orang ustaz, seorang ustazah akan mengatur ziarah ni. Lepas tu ada mungkin apa muzawir dia daripada budak-budak Indon. Okey, yang bawa masuk pergi petugas-petugas dia lah. Pergi ziarah dalam, ziarah luar dan sebagainya. Memberi salam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jangan berhenti tak sempat. Lalu je, kita masuk je nampak juga macam Assalamualaikum ya Rasulullah, Assalamualaikum sufati khalqillah, salam. Dulu zaman dulu boleh berhenti beri salam apa semua, sekarang mana boleh? Orang ramai kecuali pergi musim orang tak ada. makan. Rezeki kita pergi kapal terbang paling akhir. Sebab saya pernah balik kapal terbang second last di Madinah. Nak masuk Raudah pukul berapa pun boleh, tak ada orang. Okey, tu ada pengalaman. Itu pun 2010. Ya kan, 8 tahun yang lalu. Perubahan sekarang kita tak tahu. Kadang-kadang India tak balik lagi. India yang degil. Masuk Raudah tak keluar dia. Kena usung pun ada. Askar usung 2 orang bawa keluar. Ketika ziarah makam Rasulullah dalam buku, dia tulis macam ni. Buku zaman dulu tulis berapa ratus tahun dulu, sekarang nak baca ni tak cukup masa, kena halau. Kalau nak juga kena duduk ujung sana. Lalu ke ujung sana, jangan lalu ke depan tu. Ha, sampai sini pada jauh. Assalamualaikum ayuhan nabiul karim wa rasul azim wa raufur rahim wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamualaikum. Okey, ini ulama tolong buatkan salah. Kan? Ini bukan daripada Nabi, pasal Nabi mati dah. Ya kan? Ulama tolong. Jadi simple je kalau saya. Tak sempat lain assalamualaikum ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, sama dengan tahiyat. Cukuplah. Kan? Jangan minta dengan Nabi. Kan? Doa pada Nabi tak apa. Selangkah ke depan, Allah, dia maknya dia tadi. Pula Abu Bakar pula, assalamualaikum ya khalifat Rasulillah, assalamualaikum ya sahibah Rasulillah fil ghar, assalamualaikum ya aminata alal asrar. Oh, tak sempat. Selangkah je, satu kaki je jaga. Sempat assalamualaikum ya Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Itulah sempat. Selangkah lagi Umar, assalamualaikum ya Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu. Tu je sempat, kan? Kecuali kita duduk ujung sana. Nak beri salam, tak apa lah. Di salam pada Sayyidina Abu Bakar pula. Lepas tu Sayyidina Umar. Assalamualaikum ya Muzhirul Islam, assalamualaikum ya Faruq, assalamualaikum ya man nataqa bisawab wa kafaltal aitam. Oh, panjang. Di penghujung kawasan makbarah hendaklah membaca doa dengan menghadap kiblat. Di ujung sekali tu pun kalau ramai Arab tak bagi sampai keluar. Saya berdoa di luar dah. Suruh halau-halau keluar Babul Baqi. Dia di luar, di dataran dekat luar dah. Barulah kita, ya Allah Tuhan. Nak ziarah wada'. Ziarah perpisahan. Kan kalau kita pergi awal ni nak tinggal, nak pergi Mekah dah. Tu doa, ya Allah Tuhan. Aku bersyukur kau jemput aku ziarah Nabi, ya Allah. Jangan jadikan ziarah ke ziarah terakhir. Jemput aku berkali-kali, mudahkan hidup aku, sihatkan tubuh badanku, murahkan rezeki aku, ya Allah. Jemput aku datang lagi, ya Allah. Seandainya kata aku tidak ada masa dan umur aku tidak ada, ya Allah. Kalau inilah ziarahku terakhir, gantilah aku dengan syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mulalah rasa lain kan kalau kita berdoa. Bahasa Melayu je. Ya Allah, jumpakanlah aku dengan Nabi di akhirat kelak, ya Allah. Dapat syafaat baginda, ya Allah. Aku bukan siapa-siapa, ya Allah. Aku bukan seorang soleh, aku bukan seorang alim, tetapi aku hamba-Mu, aku umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Madulah pada Allah, mohon. Keluar masjid dengan mendahulukan kaki kiri dan membaca doa keluar masjid seperti biasa. Allahumma rabbighfirli dhunubi waftahli abwaaba rahmatik. Atau boleh baca Allahumma inni as'aluka min fadlik. Allahumma rabbighfirli dhunubi waftahli abwaaba fadlik. Atau boleh baca Allahumma inni as'aluka min fadlik. Ya Allah, aku mohon padamu segala kurnia-kurniamu. Atau ya Allah, ampunkanlah dosaku dan bukalah bagiku pintu-pintu kurniaanmu. Berdoa di Raudah jika belum ada peluang masuk Raudah bila-bila masa. Nak masuk sekali mungkin tak sempat. Raudah pun laki-laki berhenti tunggu. Berhenti lagi tunggu. Kalau pagi dia tutup, perempuan kan di dinding semua. Waktu nak sembahyang Zuhur, nak buka apa semua tu, berlombor masuk brrr lagi. Tak usah sampai gitulah. Kalau tak masuk Raudah pun tak apa, Allah Taala tahu. Syarat makbul doa bukan mesti di Raudah saja. Hati kena ikhlas, kena bersih dengan Allah Ta'ala, minta dengan sungguh-sungguh. Kan? Jadi jangan terlalu kecewa, tak boleh masuk Raudah saya. Saya masuk Raudah terakhir 2010. Itu terakhir. Lepas itu saya pergi-pergi, kalau kadang-kadang pergi orang ramai, saya duduk ke tepi je. Ya Allah, mudahkanlah bagi hamba-Mu yang tak pernah masuk, ya Allah. Aku cukup berada di sini, Allah, Kau dengar doa aku, ya Allah. Aku rida tak masuk, tak apa. Dan bukan kita nak tamak. Kemudian ziarah Jannatul Baqi, baru kita ziarah kubur Baqi. Laki-laki boleh masuk dalam. Okey, perempuan kalau bergerup boleh pergi ke ujung sana digendah. Sini tinggi digendah-gendah pagar tu sampai ke ujung nampak dalam tu. Okey, saya pernah masuk dulu tahun berapa, pasal dia tak ada signboard. Saya ikut kumpulan daripada Iran. Dia telah jelaskan, saya tanya dia pasal Iran ni kan banyak boleh cakap Arab kan. Tanya ni kubur sahabat, dia kata ni azwajin Nabi, kawasan ni isteri Nabi, ini aulad anak-anak Nabi. Satu kubur saya sekarang ditunggu dan dibuat cantik. Cantik macam mana? Dikawal gitulah, tidak terbiar tengah-tengah padang. Saya tanya askar yang jaga kubur siapa? Kubur Sayyidina Uthman. Tanya kubur Sayyidina Ali, dia tak jawab. Mana kubur Sayyidina Ali, tak jawab. Ah, kalau beritahu orang Syiah tak masuk masjid, dia atas kubur tu je. Sebab tu masjid Sayyidina Ali tak buka. Masjid lain musim haji dia buka untuk petugas-petugas hotel dan sebagainya dekat-dekat dengan tu. Masjid Sayyidina Ali kunci pagar rapat. Sebab kalau buka Syiah tak masuk Masjid Nabawi, dia masuk Sayyidina Ali lagi. Ini kawasan Raudah. Okey. Hadis Nabi, ma baina baiti wa mimbari raudatun min riyadil jannah. Antara rumahku dan mimbarku adalah taman daripada taman-taman syurga. Ha, itu. Ha. Tak apa kalau kita pergi dia, cuma yang boleh kita cam sikit, kapet dia warna lain. Ha, dalam tu warna krim, bunga dia warna hijau, kapet dia warna merah. Ha, ini apa nama ni, mihrab. Mihrab Nabi. Tuan-tuan akan jumpa dua mihrab macam ni. Ni mimbar, sini satu mihrab, ini mihrab Nabi dulu. Kemudian ada satu lagi mihrab sebelah sana, itu mihrab ketika dibesarkan oleh kerajaan Uthmaniyah Turki. Maka dibuat mihrab. Mihrab yang ada sekarang di depan, setelah dibesarkan oleh Malik Fahad pada tahun 1405, mana mihrab mesti ada di tengah. Cuma saya dapat baru ni cerita, betul tidak tak tahu, sekarang tu imam dah masukkan mihrab Nabi. Sama ada kerana bocor kat sana nak betulkan ke, ke betul tak tahu, temporary ke atau ke, kita tak tahu. Sehinggalah kita pergi ke sana baru kita tahu cerita sebenar. Cerita-cerita WhatsApp ni boleh baca lah. Lepas tu saya tak sebar ke orang, sebab saya sendiri tak confirm. Takut orang tanya, ustaz confirm ni ustaz? Tahlah kan. Okey, tu kawasan Raudah, tak apa. Waktu ziarah bagi wanita, dia ada tiga masa. Hari Jumaat pagi pukul 7 hingga pukul 10 pagi. Kadang-kadang pukul 7 ni dia pergi, oh, pergi awal lagi berimpun kat pintu tu. Kalau petang hari Jumaat 2 hingga 3. Malam 9 hingga 11. Hari-hari biasa pagi 7 hingga 10. Siang hari 1.30 awal sikit hingga pukul 3. Malam 9 hingga 10. Ada teori bermacam-macam pengalaman orang. Kalau nak pergi malam dia kata pergi pukul 10 ke atas. Kalau pergi 11, 10, 45, dia nak tutup. Kita dapat masuk dalam, dia tutup pintu bagi orang baru. Orang dalam tak suruh keluar. Itu yang dalam sampai pukul 2 pagi baru keluar tu. Okey, tu terpulang. Sebab saya tak pernah masuk. Cuma saya dapat maklumat saja. Yang bekas wanita nak masuk, apa gitu? Okey, yang perempuan. Laki-laki 24 jam dia buka. Pukul 11 malam semua pintu tutup kecuali Babul Baqi dengan Babus Salam dibuka. Nah, tu hati-hati. Kalau pergi nak masuk, kita masuk bab Malik Fahad belakang ni. Tinggal selipar kat sini, masuk lebih pukul 11 karang baru keluar. Nak ambil selipar tak boleh, kena pusing sekeliling masjid tu. Baru pergi ambil. Lepas tu biasa kita bawa uncang. Okey, kamar tak ada juga. Ni Baqi, kubur Baqi, ya. Kubur Baqi, laki-laki boleh masuk pagi lepas subuh dengan lepas asar, dibuka 2 kali sehari. Okay, boleh masuk dalam. Masjid Quba. Kemudian kita nak pergi ke Masjid Quba.